Kita sekali porti molek, tapi hati dalam dok jebak dengan riyo, dok jebak dengan terkebun, ya banyak lagi kena beki. Tak sudah. Jangan berasa sudah. Hidup pada dunia tak sudah. Sudah kita bila? Nuh, apabila mati, baru sudah. Sini ke? Sini tempat apa? Darul imtihan. Sini tempat uji. Allah Ta'ala wikaya kepada kita. Bukan Tuhan nak tengok kita buat rumah besar. Allah Ta'ala wikaya kepada kita. Bukan Tuhan nak tengok kita buat rumah molek. Buat beli kereta baru. Bukan. Bahkan Allah Ta'ala tengok. Dalam keadaan kaya yang aku beri pada kamu. Mengguna kaya terhadap aku ni setara baru. Nak tengok sebalik. Habis itu dunia tak jangok. Apabila kita tak menikah dengan akhirat. Yang kena menikah dua ni baru jangok. Mek dunia gimana sport tenebe kita ni. Nikah dengan akhirat. Jangan lalu dah. Kalau jadi tenebe cara dia tak mai kau ni. Udah lalu dah. Dok buku jangan buku nikah dengan ni pengapa nak ni. Ya tenebe ni. Ya kita jangan. Wim nikah ya jangan lalu dah. Nampak tak? Iza innad dunia wal akhirata. Sungguh dunia dan akhirat. Dua-dua ni ke iza jatama'a. Apabila kita berhimpun dua perkara ni, ahsanun, terlebih elok dan terlebih jangok. Jangok bila bila dunia dengan akhirat berhimpun duk sekali. Allahu akbar. Allahu akbar. Oh, sorok pia be. Sedap weh. Tu ke? Sorok tak nebe tu. Jangok tak jangok weh. Tak nebe tak be. Jangok tak? Jangok lalu. Lo ni lepas biar tu. Allah mana tahu. Ayalah. Bunyi sepada meh tak ada meh. Cuma kita menikah. Meh tak nebek kepe. Dua sepetak kau mak Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyadu an la ilaha illallah. Asyadu anna Muhammadan Rasulullah. Biar kau mak dah. Hatu ke? Sangka obatah tu. Jangok kata jangok kalau obatah dah meh. Jangok lalu. Dos betana ta email blok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedak sogo ini. Pio, oh, tok menek oseng. Jangok ge ta jangok we. Jangok lah, oge be tok menek besari. Oge koma beloh oboto. He? Oge di ta email tok menek oseng. Oh, jangok ceng. Tapi hado koya ni tak ada. Hado koya saja. Bau dok koya tapi tenebe kita buat contoh dah tertak dak lah tenebe lah dak besen pai sama ibu kaca assalamualaikum ni kita noh semeti noh kerja noh gapo noh hok hok nikah gapo acam nikah learning akhirat cuba tengok dunia kita wi molat-molat belako napa dak ni tengok apa kita ni ni tenebe kita nak gi pracung sai baju cita je nah sonya sai baju ha. Jangan dok, jangan. Ambil ho jangan tuwi ke akhirat ya. Ya sedak dia. Maka akhirat ya tak jangan. Semaya kita dok semaya ni ke ibarat mai sepak kako. Besa wak wara. Eh, kita wak kako wa. Molek kako wa. Dok poso tu ke, itu ibarat mai sepak kako. Dok wak kako. Sani eh, saya dok semaya, babo dia pun dok semaya, abe dia pun dok semaya, adik dia pun dok semaya. Itu ibarat kita dok wak kako. Wah tak akan ah, kalau kita tak tepek dengan getah. Getah tu sama sekali. Kalau itu kakak semaya, getah dia dari mana? Keyakin ni dalam semaya itu. Getah dia dari situ. Semaya dengan yakin. Bukan semaya dengan malu. Nah, no, we ada kakak, no, we ada getah tepek.